Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syihabuddin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat insya Allah akan ada di feed YouTube anda Sebab-sebab baru-baru ni jadi isu Daddy Ash Yang orang angkat dia macam selebriti Sedangkan dia sedang disiasat di atas isu yang berkaitan tentang aib yang besar. Permulaannya saya malah nak isu sangat tentang perkara ini sebab ia adalah satu perkara yang dianggap sebagai dosa yang semua orang pun tahu dan tidak perlu seorang agamawan dan sebagainya untuk menjelaskan lebih lanjut tentang hal ni. Orang awam pun dah tahu. Tetapi apabila orang awam pun buat dia macam selebriti seolah-olah ia bukan satu dosa, bukan satu kesalahan bahkan dianggap macam seolah-olah wira pula maka ia perlu diberikan perhatian saya tengok dalam akhbar Metro Digital berkaitan tentang isu ni dan dia telah cover. Jom kita baca kenyataan dalam akhbar itu sama-sama. Tajuknya ialah jauhi pesalah maksiat bukan dijulang seperti selebriti. Yang menulis ini wartawan dekat sini Siti Aisyah Sukaimi, 23 Februari tahun 2024. Disebutkan di situ sebuah laman web penstriman baru-baru ini menjemput individu yang popular dengan gelaran hot daddy menerusi platform audio siar atau podcast, sekaligus mengundang kecabaran orang ramai. Mereka menyifatkan tindakan itu sebagai mempromosi dan menormalisasikan kegiatan persundalan selain boleh mempengaruhi pemikiran kanak-kanak dan remaja ke arah kegiatan tidak bermoral. Individu tersebut yang juga bapa tiga anak didakwa pada 26 Januari lalu atas pertuduhan membuat pengiklanan khidmat persundalan dalam aplikasi app. Jadi tidak nampak faedah memilihnya sebagai tetamu jemputan. Bahkan menjemput individu sedemikian atau asalasan untuk memberi kesedaran kepada masyarakat khususnya golongan muda tidak boleh diterima akal. Jika sekadar mahu memberi kesedaran, ramai lagi aktivis atau pertubuhan bukan kerajaan yang boleh dijemput. Bahkan mereka boleh berkongsi pelbagai pendedahan untuk kesedaran memandangkan individu-individu tersebut banyak terlibat kes-kes sedemikian. Selain itu, tidak ada faedahnya berkongsi cerita mengenai aib peribadi kepada tatapan umum. Kesalahan dan dosa diri yang dilakukan bukan suatu yang boleh dibanggakan dan dipromosikan. Jadi memang wajar apabila ramai agamawan termasuk mufti-mufti memberi teguran tersebut dan salah satunya ialah mufti wilayah persekutuan Datuk Dr. Luqman Abdullah. Beliau menegaskan bahawa penggunaan podcast Sebagai platform untuk membuka aib peribadi, seseorang termasuk dalam perbuatan menzahir kemaksiatan dan diharamkan oleh syarak. Apatah lagi menjadikan penzina sebagai tentamu undangan untuk menceritakan perbuatan maksiatnya tanpa rasa malu dan berdosa. Walaupun keadaan ini berpotensi memberikan keuntungan dari sudut material, namun ia meninggalkan kesan buruk kepada masyarakat, katanya. Beliau berkata hal ini kerana golongan pengguna media sosial terdiri daripada latar belakang yang Malah sebahagiannya tidak berupaya memahami mesej secara tersirat dan tidak mampu untuk menapis setiap maklumat. Dalam masa sama, tambah menjengkelkan apabila tular rakaman video di media sosial. Apabila orang ramai seolah-olah melayan hot daddy seperti selebriti. Justeru bukan hanya individu tersebut, bahkan sesiapa sahaja yang dilihat mempromosi dosa dan maksiat tidak sepatutnya dipromosikan. Unfollow media sosial mereka yang tidak memberikan faedah kepada kita. Ibu bapa pula perlu memantau anak-anak katanya pensyarah fakulti quran dan sunnah universiti sains islam malaysia doktor ahmad sanusi azmi pula menegaskan umat islam hari ini seperti telah dilanda penyakit rasulullah mencela pendosa kita pula mengangkat mereka ke persada mereka merasa bangga dengan dosa penzina pula diraikan sebagai tetamu bual bicara sedangkan seorang mukmin itu sepatutnya tidak merasa selesa dengan dosa jelasnya beliau memetik sabda rasulullah yang bermaksud sekiranya engkau merasa tenang dengan amal kebaikan dan merasa tidak selesa dengan kejahatan yang engkau lakukan maka engkau adalah orang yang beriman hadis riwayat Ahmad sahabat-sahabat Nabi SAW pernah sebut iza lam tastahi fasna' ma syi'ta apabila kamu sudah tidak rasa malu maka buatlah apa yang kamu suka hadis ini sahih riwayat Imam Bukhari dalam kitab sahihnya bahkan penjelasan panjang berkaitan tentang hadis ini ada dalam kitab Al-Wafi syarah hadis 40 buku yang terbaik dalam menjelaskan asas-asas untuk diri kita kepada anak-anak kita dan juga generasi kita daripada dulu sehingga ke hari ini. Anda boleh dapatkan buku ni saya letakkan link dekat bahagian description. Sahabat-sahabat, dalam hadis berkenaan menyebutkan tentang suruhan ataupun bentuk yang digunakan di dalam hadis itu adalah bentuk suruhan. Bentuk suruhan untuk buat apa yang kamu suka di sini adalah datang dengan makna ancaman dan janji buruk. Bukan nak galakkan hang buat suka hati. Maksudnya apabila dicabut daripada engkau sifat malu, maka lakukanlah apa saja yang kamu kehendaki kerana kamu akan dibalas berdasarkan perbuatan kamu. Sahabat-sahabat, malu bererti menghindarkan diri daripada melakukan perbuatan tercela enggan melakukan sesuatu atau enggan meninggalkannya kerana takut mendapat celaan Jika inilah pengertian malu maka seruan kepada berakhlak dan beriltizam dengannya merupakan seruan kepada mencegah daripada semua bentuk maksiat dan keburukan Ketiadaan sifat malu menyebabkan manusia berada dalam kekurangan dan keaiban apatah lagi rasa bangga pula dengan keaiban berkenaan Tambah pula, sifat malu ini adalah sebahagian daripada kesempurnaan iman. Nabi SAW sebut dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Al-hayau syu'batu minal iman. Sifat malu adalah salah satu cabang daripada cabang-cabang iman. Sebab apa disebut cabang iman? Sebabnya semua perkara yang diperintahkan sama ada yang wajib ataupun yang sunat. Dia hendaklah merasa malu untuk meninggalkannya. Manakala perkara yang dilarang sama ada haram ataupun makruh. Macam isu yang beredar pada hari ini itu sepatutnya orang itu hendaklah merasa malu untuk melakukannya bahkan malu apabila ia tersebar sifat malu adalah asas kepada akhlak yang mulia dan pendorong yang paling kuat untuk mengerjakan kebaikan dan menjauhi keburukan apabila umat Islam dahulu telah berada di atas warisan yang jelas daripada seluruh Nabi dan Rasul sebagaimana yang dikendaki oleh Allah dan jelas diterangkan dalam Al-Quran maka menjadi kewajipan kita hari ini untuk berpegang teguh dengan sifat malu yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Kita juga wajib menghiaskan diri dan berakhlak dengannya agar semua warisan para Nabi ini tetap kita miliki dan agar kehidupan dan jiwa manusia dipenuhi dengan kebaikan dan kebenaran sehinggalah tibanya waktu Allah mewariskan bumi dan seisinya kepada hamba-hambanya yang beriman. Akhir sekali sahabat, saya mengajak diri saya dan juga anda semua yang menonton sentiasalah kita berdoa kepada Allah agar Allah Ta'ala beri petunjuk kepada kita untuk terus اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ووفقنا لاجتنابه ولا تجعله ملتبسا alaina fanadilla waj'alna lilmuttaqina imama ya allah tunjukkanlah kepada kami kebenaran itu sebagai benar dan rezekikanlah kepada kami untuk mengikuti kebenaran dan tunjukkanlah kami kebatilan itu sebagai batil dan rezekikanlah kami untuk menjauhinya dan jangan jadikannya terkeliru ke atas kami sehingga kami sesat dan jadikanlah kami bagi orang-orang bertakwa sebagai pemimpin wallahu taala alam sahabat saya berharap video hari ini dapat memberikan manfaat kepada kita dapat memberikan kesedaran kepada kita dan lebih menjadikan kita menjaga masyarakat kita terutama anak dan isteri kita daripada mengikuti perkara-perkara yang tidak baik dan mengikuti perkara yang jelas-jelas sebagai kemaksiatan. Wallahu taala sebab jumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.